Okay, VC Pro by Hairul Vikut. Apa produk ni boleh selesaikan? Produk ni boleh selesaikan masalah-masalah macam ni. So, ini washing machine kat rumah kita. Okay, saya bukakan dalam washing machine ni. Mungkin kita tak sedar washing machine kat rumah kita menghadapi masalah macam ni. Kotoran, kotor, berkeladak, berdaki-daki bahagian dalam tube dia ni apa semua kan. So, jadinya saya buat satu produk yang panggil VC Pro. VC Pro ni boleh selesaikan masalah apa tau? Masalah selepas cuci pakaian baju berbau busuk disebabkan daki-daki yang ada dekat belakang ni melekat pada baju. Okey. Yang kedua, tompok-tompok hitam. Siapa pernah basuh baju tapi melekat lagi tompok-tompok hitam dan putih dekat pakaian? Okey. So VC Pro ni boleh selesaikan juga. Dan juga yang ketiga, siapa pernah kena allergic pakaian? Bermaksud bila dia pakai baju, kulit dia gatal-gatal. Pergi klinik, klinik kata itu salah sabun. So jadinya sebenarnya masalah tu disebabkan washing machine kita kotor, penuh dengan bakteria ni. So bermaksud dalam VC Pro ni dia ada A dan B. So macam mana? A ni apa fungsi A? A ni untuk formula A adalah untuk mereputkan semua daki-daki kotoran yang melekat dekat dinding ni dan dia akan masuk, akan keluar dekat saluran air buang tu. Okay, ini untuk A. So untuk B apa pula? Selepas dah reput, dah keluarkan semua tu, untuk formula B ni adalah untuk menghindar ataupun membunuh bakteria yang melekat dekat dinding-dinding washing machine ni. Dan insyaAllah masalah-masalah yang saya sebut tu boleh diselesaikan menggunakan VC Pro. So sekiranya anda memerlukan VC Pro ni, nak mencari VC Pro ni macam mana cara dia, anda boleh pergi ke www.hairulvikul.com, iaitu laman web rasmi kita. Okay, ataupun anda boleh contact ejen-ejen yang terdekat. Macam mana cara dia? Pergi dekat hairulvikul.com, pilih ejen terdekat kita. Kita ada wakil-wakil ejen di seluruh Malaysia. Right, itu saya daripada saya Hairul Vikul. Assalamualaikum, bye bye. Okay, VC Pro by Hairul Vikul. Apa produk tu mampu lakukan? Apa produk tu boleh selesaikan masalah? Produk tu boleh selesaikan masalah iaitu mencuci drum ataupun mencuci tube dalam washing machine tu. Okay, so dalam produk ni dia ada dua. Dia ada plan A, ada formula A dan juga formula B. Formula A ni fungsi dia adalah untuk mengeluarkan ataupun mereputkan daki-daki yang ada dekat bahagian dalam washing machine. Formula B adalah untuk membunuh bakteria. Sebab itulah untuk VC Pro ni, okay, dia boleh menyelesaikan masalah, okay, baju berbau busuk walaupun dah lepas cuci, okay, tompok-tompok hitam atau putih yang melekat pada pakaian selepas dicuci, dan juga siapa yang pernah menghadapi masalah gatal-gatal, allergic pada kulit selepas pakai baju. So doktor kata masalah allergic sabun. So masalah tu disebabkan washing machine kita di dalam ada banyak kekotoran. So apa yang perlu dibuat adalah gunakan VC Pro by Hairul Vikul untuk selesaikan semua masalah-masalah tu. So macam mana nak dapatkan produk ni? Anda boleh dapatkan di www.hairulvikul.com, iaitu laman web rasmi kita, ataupun anda boleh contact semua ejen-ejen kita di seluruh Malaysia. Macam mana nak dapat contact ejen? Boleh pergi dekat hairulvikul.com, pergi dekat bahagian ejen VC Pro. Alright, itu saja daripada saya. Saya Hairul Vikul. Assalamualaikum. Bye-bye. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Adham selaku ejen VC Pro di Kuantan Pahang. Saya telah menggunakan VC Pro pada mesin ini. Memang berkesan, memang terbaik. Anda patut cuba pada mesin basuh anda.